Yo guys, assalamualaikum semua. Aku nak promote satu benda. Kalau korang tengah cari perfume yang tak lama, korang boleh beli Casablanca Home Perfume Body Spray. Untuk barang merancang, sila tengok description. Jom layan intro dulu. Pokok adalah tumbuhan yang memberi oksigen kepada manusia dan haiwan. Pokok akan menyerap karbon dioksida dan mengeluarkan oksigen yang kita tengah hirup. Setiap jenis pokok akan tumbuh mengikut saiznya. Contoh kalau pokok rendah seperti pokok cili, pokok nenas, pokok jambu batu dan lain-lain. Contoh pokok tinggi pula, pokok durian, pokok meranti, pokok kelapa, pokok jambu dan sebagainya. Apa kaitan pokok dan tumbuhan pada video kali ini? So, tajuk kita hari ini adalah pokok tropika tertinggi di Malaysia, iaitu pokok meranti kuning di Sabah. Jom selidik pokok meranti kuning di Sabah ini. Lokasi pokok ini ditemui di Tawau Hills Park, Sabah. Pokok meranti ini berketinggian 100.8 meter. Apa yang menarik tentang pokok ini? Pokok ini hampir sama tinggi dengan menara jam Big Ben di London. Oh, lupa pula. Nama saintifik pokok ini ialah Shorea Fakuitiana. Berat pokok ini lebih kurang 81.5 tan. Para penyelidik dari University Cambridge, University Oxford, University Nottingham dan Southeast Asia Rainforest Research telah menemui pokok ini. Hasil kajian AFA, pokok ini dapat tempat keempat pokok tertinggi di dunia. Yang fakta terakhir tentang pokok ini, AFA tidak pasti sama ada betul atau tidak. Kerana fakta terakhir tadi, tiada sokongan. Bagi sesiapa yang nak tengok pokok ini, bolehlah pergi ke Tawau Hills Park Sabah. Jangan pergi sekarang, kan Sabah banyak kes COVID kan? Okeylah, kita akan bersua bila tiba masanya. Bye, assalamualaikum.